Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat saya? Jadi kita berada dalam PKP sekarang ni. Jadi apa pun syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah dan rahmat je. Pagi tadi kita masih ada rezeki lah, insya-Allah, berada di atas meja. Namun pada masa yang sama, mungkin ada saudara mara kita, saudara-saudara kita, sahabat-sahabat kita yang tak ada rezeki untuk menikmati juadah. Jadi apa pun tuan-tuan, kita kena stay at home lah. Bukan apa tuan-tuan, sebab kita pakar-pakar perubatan menyatakan bahawa untuk memutuskan rantaian COVID-19 ini, jadi kita perlu berada di rumah untuk mengelakkan jangkitan kepada kita dan juga mungkin kita membawa kepada orang lain. Jadi itu dari sudut keselamatan dan kesihatannya. Jadi pada masa PKP inilah, dah hampir sebulan kita berada dalam PKP ini, kita mengharapkan bahawa kita mendapat redha Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila kita berada di rumah, banyak benda-benda yang jarang kita berkesempatan untuk melakukan dengan baik, untuk beribadah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pada hari ini, ketika ini kita dapat melakukan dengan yang lebih baik, insya-Allah. Jadi syukurlah masih lagi sihat tuan-tuan. Mungkin ada kenalan-kenalan kita yang telah dijangkiti, berada di ward, mungkin ada yang di kuarantin sebab disyaki. Jadi syukurlah, maknanya kita selamat sampai sekarang ini, insya-Allah. Jadi bila kita tengok ialah bila kita nak berada dalam keadaan yang baik, keadaan yang selamat, kita kena memutuskan sesuatu itu. Jadi kerana maknanya kita tak nak terjangkit, kita kena putuskan rantaian ini. Jadi pada masa yang sama, Allah beri kita kesempatan berada di rumah ini untuk melakukan ibadah dengan cara yang lebih baik. Jadi tuan-tuan, bila kita tengok tuan-tuan, ada setengah orang terpaksa memutuskan rantainya sebab tak cukup duit nak makan. Jadi kebetulan ada rantai, boleh putuskan rantai dia. Rantai emas, kokot boleh jual. Namun yang paling hebatnya tuan-tuan, bagaimana sebenarnya kita dapat memperbaiki amalan kita. Amalan kita, saya ambil contoh dalam solat kita. Mungkin sebelum ini kita sibuk dengan hal-hal dunia. Kita sembahyang 5 waktu, namun waktunya tu bukan di awal waktu. Dan bila-bila kita berada di dalam PKP, kita berada di rumah kebanyakan masanya. Jadi maknanya kita dapat melakukan solat kita di awal waktu. Di awal waktu. Dan paling cantik, kita dapat pula solat secara berjemaah dengan anak-anak dan juga isteri kita. Jadi ini satu nikmat daripada Allah SWT. Apabila adanya musibah, maka kita dapat take advantage pada benda yang lain. Cuma tuan-tuan, bagaimana kita nak memperbaiki solat kita? Jadi maknanya tuan-tuan, bila kita tengok tadi, bila kita nak selamat daripada jangkitan, kita pun kena putuskan rantaian. Jadi maknanya kalau kita nak memperbaiki solat kita, adalah lebih cantik sekiranya kita dapat memutuskan hal-hal dunia sementara itu sebelum kita melakukan solat. Sebelum kita melakukan solat. Mungkin sebelum ini kita dengar azan, baru kita bergegas untuk mengambil wudu. Tapi sekarang ini apabila kita berada di PKP, berada di rumah selalu, jadi maknanya kita boleh sedia ambil wudu awal-awal dan kita boleh duduk berzikir. Berzikir, apa-apa zikir yang kita boleh lah. Kita selawatkan, kita memuji Allah. Apa saja yang kita ingat dekat kepala kita ni, kita boleh gunakan. Jadi makna tuan-tuan, apakah hikmah benda-benda macam ni? Sebenarnya kita nak memutuskan rantaian hal-hal keduniaan sebelum kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini penting dia. Kenapa ada hikmah dia? Bila kita dapat berzikir sebelum kita solat, kemudian kita dapat azan, kita suruhlah anak-anak kita azan, kita buktikan bahawa kita pun boleh azan. Selepas azan kita solat sunat qabliyah. Tuan-tuan, ini maknanya kita senang membina rasa bahawa kita sekarang ni kita nak menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Apa sajalah zikir-zikir yang kita boleh buat, kan? Selawat ke tuan-tuan. Jadi saya di dalam program, mengendalikan program, kerap juga kita bila solat berjemaah ini, sebelum kita solat berjemaah, kita akan berzikir bersama-sama. Kita akan membaca selawat. Antara yang kami amalkan ialah selawat badawiyah. Jadi contoh dia, Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil akhyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar وأصحابه الأخيار
adada ni'amillahi wa ifdalih. Ini antara zikir lah yang kita kerap praktikan di dalam program-program, dan juga saya melakukan bersama anak-anak lah. Jadi kita ambil masa lah 5 minit ke 10 minit sebelum kita masuk waktu tu, kita dah ready dekat tikar semayang, kemudian kita boleh zikir apa-apa saja zikir yang kita boleh buat. Jadi ini adalah untuk memutuskan rangkaian hal-hal keduniaan kita sebelum kita solat fardu. Tak kira lah fardu mana, subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak, apa saja yang kita termampu, kita dapat memperbaiki benda-benda macam ni. Jadi insya-Allah tuan-tuan, moga-moga Allah kasihkan kita kan, kasihankan kita kan, sayangi kita, maka Allah akan sembuhkanlah para pesakit yang telah dijangkiti dengan COVID-19, dan juga menghilangkan penyakit COVID-19 ini daripada muka bumi ini. Jadi insya-Allah tuan-tuan, jadi sebelum saya akhiri peringatan sedikit lah untuk kita semua. Jadi eloklah kita berdoa sama-sama, moga-moga Allah memperbaiki kehidupan kita, dan tariklah apa saja bala yang berada ataupun musibah yang dilanda di bumi kita ini insya-Allah. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Allahumma inna a'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyil asqam. Allahumma inna a'udzubika min jahdil bala wa darakis syaka wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma inna a'udzubika minal adzabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Allahumma inna a'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhl wa na'udzubika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Allahumma barik lana fi sya'ban wa ballighna ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.